Gila tu, sampahnya tengah gerak. Baling depan sikit tau. Mana? Ha, condong sikit. Haa, senyam. Haa, coba ikut. Ini, salam ikut belakang. Mana lah? Ha. Tak apa, tobohnya dah ke belakang. Push. Yep. Lama. Oh, lama air tak rokok dulu. Wah, ekor belakang pun dah strike. Wah, apa yang dekat. Kenapa dia tak rokok dulu? Kalau aku celup tadi mesti aku dulu dapat. Aku rasa dia sebab minum air tebu tu lah. Nanti biar tak. Ha, biar. Dia nak pergi biar. Dia tengah kuat tu. Yeah, okay. Ha, time ambil. Anak murid Osman kau. Nampak? Ha, jangan. Okay, Jack. Haa, Jack gulung. Yeah. Dia suka kalau colour. Kalau gulung dia, cocok kan dia? Haa, macam tu. Kau diri sikit tu sedap. Haa. Dekat, haa. Dah besar. Yes. Jack. Jack. Oh. Ini tak ada jual kat pasar top. Jack. Ah, gulung. Ha. Kelam, okay, tak apa boleh. Cari strike lah. Ha. Jauh sikit. Hai. Kena mengah ni. Pam sikit tak. Ha. Oh, tu dia. Kita menggunakan rod Kingdom daripada Seahawk dan Real Seahawk Strike Pro. Woah. Ya. Kita tengok aksi-aksi Seahawk angler. Kiri sikit. Ah, yes. Pucat tu. Oh, kena sampai FG. Okay. Okay, terbantik. Wah, oh, ini besarnya tu. Okay, celup. Jangan. Nanti. Tu dia bagi tali. Ha, elok buka spool cantik.
lagi tahun ni. Dah tinggal 10. Patut ada tali. Yang tu je. Ah, itu dia. Oh, dah lepas. Pulun. Alah, alang lah. Besar macam mana? Besar. Orang ni. Boron ni katanya. Boron lau. Boron. First drop, first try, kata Fozi. Strike ya. Gulung tak, gulung tak. Oh, ikan ketiga, ikan ketiga. Belakang orang tau. Ikan empat. Main tak, main tak. Cuba kau pusing sini, pusing sini tak. Dah double, double, double. Dah, ikan kala kat sana. Oh, ya. Cuba, cuba. Bagi, bagi, bagi tali, bagi tali, bagi tali. Dan ni, dah, dah, dah. Tutup, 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 tutup. Tutup, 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 tutup. Okey. Jaga, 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 jaga. Talin, kau punya adikan tau? Kau punya adikan? Haa. Kau punya adik kan? Nampak kekecehan di situ. Tak apa, lam. Lam. Bagi tali. Dah sampai FG belum? Belum. Belum. Layan dah. Oh, okey dah nampak tu. Kencur, kencur. Ya tu dia Nur Salam.
bahaya, bahaya. Bahaya. Okey, boleh pergi. Dia akan melibas. Jaga kaki. Senyum sikit, senyum sikit. Tak fikir lah. Sekarang dah boleh senyum banyak lah. Nak return ni lah. Dia balik lah. Kalau ada yang pertama, mesti ada yang kedua. Benar. Terkeluar. Okay, ngap. Thank you, Sifu. Membantu salam. Dah lepas. Mana kau dia? Ketak sikit je. Okey. Dia kata dekat kipas. Sampai musim. Jaga pancing ya. Jadi mesti dah timbul ni. Takut ekor panjang ni. Mana tahu kan. Okey, dah masuk. Dia dah ikut. Nekan. Neko pun bukan macam ni teruk mainnya. Jaga bawa pun. Boron lang tu lah.
Ha, serius. Banyak lagi nak badan ni.